Hi everyone, a very good evening to you. It's me, Jeff Ignacio, the owner of this channel. Everything Siti Nurdiana. I just came back from work, dah bagi makan kucing dan sekarang saya berada dalam pula depan laptop ni. Saya nak react satu video yang saya jumpa sebentar tadi. Siti Nurdiana temankan anak bujang shopping. Ah, okay, this is very interesting. You know, anak bujang, especially yang 13-14 tahun mungkin kan, dia ada segan-segan sikit nak apa ni, nak keluar dengan parents, nak pergi beli barang rasanya lah, because ini macam bukan jugalah pengalaman jugalah, tapi taklah segan macam mana pun. Tapi yalah, bila dah dewasa, dah akil baligh, tu kan macam-macam dalam fikiran kan. So pada petang ni saya nak tengoklah apa kejadian Siti Nurdiana dengan anak beliau. Jom, dia upload lebih kurang 21 jam yang lepas tanpa buang masa. Jom. Amboi, music. Oh, tinggilah anak dia. Oh, dekat Jaya Grocer. Saya sangat happy tengok Siti Nurdiana sekarang. Kan, dah berjaya, dah dapat kembali apa yang dia pernah hilang sebelum ni kan. And to be who she is right now, sangat melegakan. Melegakan, melegakan. Yang ni sarapan ni saya jarang sentuh. Tak tahu kenapa, saya nak nasi juga. He's a quiet boy, yeah? Don't talk much. But I believe bila dah sama kawan-kawan tu, baru nampak. Kan? dia besarlah, tinggi. Ini baru form 1, form 2 kan? Form 1 eh? Dah tinggi macam ni. Comel je mak dia. I love his curly hair. I am that someone who wish to have a curly hair. Rambut lurus kan, biasa mengada-ngada lah nak keriting. Bila dah keriting tu, diorang suka pula nak lurus rambut kan. It's normal. Who is taking the video? I wish to know who is taking the video. Oh, settle, wow. It's nyonok kan bila nampak ibu dan anak pergi shopping sama-sama. Of course lah, si anak yang akan push the trolley. And yeah, the mother is the one who's going to pick up items and whatnot. So it's nice to see the bonding, because bukan selalu ada waktu kan. Dan bila Siti Nurdiana dah semakin busy dengan dia punya kerjaya seni, I doubt she will have a lot of time with the children, you know, dengan anak dia. Because yelah, anak dia pun sendiri sekolah kan. Bila sekolah dah mula, masing-masing berizi dengan kehidupan masing-masing. So while you still have time, ada peluang tu, ambillah waktu dan masa tu untuk bersama-sama dengan orang yang tersayang. Terlebih sekali pada mereka yang jarang pulang, ambillah waktu untuk, you know, beramah mesra dengan keluarga, melakukan kerja dan lain sebagainya. Jangan pula sampai balik kampung senang lena tengok TV dan, you know, biarkan ibu bapa atau adik-beradik yang lain buat kerja rumah. You go back, bukan you jadi raja tau. You buat kerja. Macam I, kalau I pulang Sabah, makan, I akan basuh pinggan sendiri dan clear my own things. You know, bukan letak atas meja and then let my mom do it. No, we don't do that. And saya sangat bersyukur kerana saya tidak diajar seperti itu. Kalau buat macam tu, faham-fahamlah kena macam mana kan. So anyway, thank you very much for watching. Till then, take care, stay safe and #kita, jaga kita. Bye-bye.